Ingat tak video yang aku tak tahu nak beli kasut Mizuno yang mana? Well, no-brainer punya choice. Aku decided untuk beli Mizuno Morelia DNA. Look at this. Memang cantik gila. No-brainer punya decision lah. Okay, no contest punya choice. Warna dia platinum silver, then ada gold, and then ada metallic blue. Sangat-sangat cantik. Bahagian upper dia ialah based on Morelia 2 dan dia punya tapak ialah based on Neo 4. Jadi gabungan dia menjadikan DNA. The last Morelia DNA keluar pada 2021. Now 2025. Macam 4 tahun sekali ke dia keluar? Aku tak tahu lah. Tapi this is a special book dia. Kalau 4 tahun sekali je dia keluar, macam World Cup lah kan. Tengok belakang dia, Morelia DNA dekat sini. And this is premium kangaroo punya leather. Aku dah sarung kasut ni, sangat sedap, sangat comfortable. Patutlah orang suka pakai kasut yang leather kan, lagi-lagi Mizuno. Now aku understand setelah diracun oleh kawan-kawan semua. Nampak tu, Mizuno professional model made in Japan. Dalam pun tulis made in Japan. Sangat-sangat cantik. I mean, dah lah ni, hari ni berapa? Hari ni 14 Mac. 14 Mac baru release dekat Japan tau. Baru release kat Japan and sold out gila-gila punya. Orang dah beratur daripada kedai belum buka lagi. Orang dah beratur. Lepas tu diorang terus grab. So kalau aku nak pergi Japan nak beli ni, memang dah tak ada dah. Jadi aku beli dekat sini je. Terus secure aku punya size. Nasib baik. And selain kasut ni, korang akan dapat dia punya shoe bag dia. Nampak tu, Morelia DNA made in Japan. Simple je shoe bag dia kan. Tapi another one yang aku appreciate lah, selain daripada shoe bag dia kan, the box itself. Morelia DNA made in Japan, warna platinum silver jugalah. Kemas je, kau tak ada simple. Sangat simple. Tapi dia memberi vibe yang nampak special. Really special. Aku tak sabar nak pakai kasut ni. Tapi aku rasa aku nak beli something else lagi. Aku rasa aku nak beli tali Zero Glide. Lepas tu aku nak beli shoe keeper untuk Morelia. Dan benda lagi. Macam kena beli banyak benda Mizuno pula. Lalang nak pakai kan. Apa bila je nak pakai ni? Maybe lepas raya lah kot. So ada tak geng kat sini? Geng-geng DNA. Morelia DNA. So kalau korang dah beli ataupun plan nak beli, ataupun korang tak sure lagi, setelah korang tengok ni, what do you guys think about Mizuno Morelia DNA?